jangan compare dulu-dulu orang cakap pakai kasut ada carbon plate. Sekarang kasut pakai carbon plate. Tak apalah tu adalah perubahan uh, teknologi. Kan? Teknologi tu mungkin boleh membantu, ada juga tak membantu. Dia depends pada atlet itu sendiri. Orang yang malas training dengan orang yang training. Pakai carbon fiber, pakai carbon fiber. Apa result dia? For sure lah orang yang training tu lagi better kan. Orang yang tak training tu pakai ya kasut ribu-ribu pun mesti sama. Okay. Yeah, so saya punya tu. Okay kot, terbaik kot. Maknanya kena ada lah smartwatch. Saya pun ada kat kot. Yes. Kan? Yeah. <laughs> okay, Ikan situ alang-alang kot. -alang, Tadi tu smartwatch. Sekarang ni nak kata kalau kasut, takkan nak kata smart kasut. Tapi pada saya teknologi sangat membantu Kau macam benda-benda ni. Sebab itulah pentingnya egogenic X dalam sport. So maknanya any substance yang membantu kita untuk maju. Ataupun lebih kata gaya yang membantu untuk kita lebih nampak performance lebih berjaya lah. Okay, coach. pemilihan kasut larian di dalam uh, larian ni. Macam mana coach? Okay, pemilihan kasut larian. Okay. Uh, sebelum tu saya nak bagi information. Dulu memang saya ada belajar lah dalam sport science ada belajar teknologi kasut. Di mana kami ke, pergi ke kilang. Kilang kasut, oh. dia ada banyak production. Kasut futsal-futsal. Skort-skort. Running-running. Fitness-fitness ataupun gym. Okay. So kasut ni dia ada kategori dia. Kalau kasut orang tu buat training dalam gym. Dia punya kasut tak sama dengan jogging Sebab kalau kita pakai kasut jogging Running shoes Running shoes kebiasaannya Dia punya tapak cushion dia uh, More uh, tebal Ataupun dia ada cushion tersendiri Orang yang buat gym tak boleh pakai kasut running shoes Sebab dia akan jadi unstable Stability tak ada uh, So macam juga kasut futsal Kasut futsal dia traction Dia memang grip Dekat surface Macam traction ke uh, Mosaic ke Tak kisahlah yang memang Dia buat untuk tujuan tu Okay. So that's why orang pakai kasut futsal berlari boleh tak ada masalah dia still lagi cover tapi dari segi uh, impact ataupun dari segi uh, kita nak prevent injury is not good lah Sebab dia memang bukan design untuk lari futsal untuk futsal sebab orang main futsal dia tak lari macam kita lari 10km tak berhenti dia ada berhenti juga Lepas tu dia grip kita sepak means dia uh, bagi protection kan uh, so kalau main, main, main futsal guna kasut jogging tak boleh juga sebab pelik awak nak kaki uh. Sama juga dalam pemilihan kasut dulu saya belajar dia pakai dia pakai method 101 uh, shoe anatomy. Uh, so kita orang belajar di mana kena mengetahui sedikit tentang uh, apa kasut, bahagian atas kasut, okay, bahagian uh, ankle collar, bahagian uh, heel counter, bahagian outsole, bahagian tapak dan juga more on the stabilizing punya features. Okay, sebagai contoh je eh, saya ambil kasut. Okay, contohnya kasut saya ni. Okay, bahagian apa? apa ni atas lah ni apa. Uh, so design dia tengok material dia ni pakai. Ni macam ni lebih pada gym training shoes. Okey sebab benda ni dia dia tak itu haba, dia tak keluarkan haba. Maknanya kalau kita running untuk purpose long run, dia memerangkak haba. So bila memerangkak haba, kaki kita akan jadi stress. So mewujudkan blister. Memang tak sesuai. Okey, untuk running shoes contoh dia macam ni. Sekejap eh. Tercabut sampai ni. Okey, ni running shoes running shoe tengok so untuk uh, sekarang punya dia punya ni ada lubang angin lubang angin, dia different eh tengok dia ada difference sedikit nak lock boleh tak nak lock, <laughs> big a bit okay, so memang design dia memang untuk running running lah uh, untuk training training, boleh pakai tak ada masalah uh, benda ni tak ada masalah, ada je orang cakap takkan nak, nak invest lain uh, tu terpulang lah kalau orang yang ada ni dia boleh invest. Uh, so kalau macam ni contoh running indoor, uh, ni macam saya, saya pakai untuk indoor run. Uh, sebab dia punya ni still boleh buat running outdoor tapi keselesaan dia atas tujuan kita berlari. Okay? So tengok apa, bahagian apa ni bentuk dia macam mana. Okay, kalau macam kasut anatomi ni, dia punya ni berbentuk tirus sedikit. Macam tadi compare tadi dia bulat. so dia panggil A design dengan V design. V design tajam, tirus, A design. Okay, Then, compare dengan kita punya kaki Cuba tengok, korang tengok kaki korang macam mana uh, Kita punya jari tengah tu Panjang ke tak? <laughs> Ataupun kita punya toe tu Kita punya ibu jari tu kan uh, Macam kita punya ibu jari Dengan jari yang second tu, adakah sama? So, dia depend. Kalau tirus Kita ambil yang tirus, V, segment dia panggil Kalau A, segment, untuk kaki yang Memang macam ni. Uh, macam ni lah, bulat lah Nak tunjuk kaki tak boleh <laughs> uh, So, kalau V tu, dia eh, sesuai lah Pakai yang kasut tirus sebab apa? Sebab kita nak uh, nak optimiskan uh, keselesaan kaki. Bukan apa nak bagi kaki selesa tu je. Okey, kalau ikut ada tirus, ada semi, bulatan, ada juga yang petak. Tapi petak tu jarang lah orang oh, pakai. So the second thing ya uh, collar. Dia panggil ankle collar. So kalau tengok sini, ankle collar dia kan. Ha, dia macam ni. Ankle collar kasut ni tak ada tau. Dia macam dia terus dia masuk dalam. So saya bagi contoh dia yang kasut ni. Ha, ni dia panggil ankle collar juga. Tengok ni dia tinggi ah, so benda ni kalau ikut uh, teknologi orang yang design uh, kasut ni memang yang jenis berkaki halus kaki cabi macam saya ni kena pakai kasut macam ni <laughs> sebab apa? sebab ok kalau tengok kita punya segmen kaki ni kat belakang tu dia panggil akilis akilis tendon ah, so kalau orang yang berisi akilis dia akan meliputi otot sikit kan ah, so orang yang macam maratona kaki dia sekeping Uh, so bila keping pakai kasut ni memang sedap sebab dia sharp dia protect betul-betul protect. Macam kalau kaki saya pakai kasut ni sedikit stress sebab kaki gemuk kembang kan. Uh, so dia akan uh, stresskan bahagian belakang. Ni eco collar dia panggil. Uh, so kat sini akan memberikan kita punya uh, apa keselesaan jugalah. Ah uh, ni eco collar. Yang ketiga adalah heel counter, bentuk heel dalam. Kasut macam ni heel counter dia lock dia panggil heel lock. Hilok ni maknanya kita tengok kita punya tumit, tumit kaki tengok macam mana. Ada orang yang bertumit besar, ada orang tumit kecil. Macam saya kecil tapi saya punya depan besar. Tu saya punya ni tu wide. So bila saya pakai kasut tu uh, untuk larian yang lebih 10 km saya akan merasakan sedikit stres bahagian heel. Uh, so bila dah tak dah tak sedap stres kita push juga kalau kita buat loran 30 km 42 uh, injury may happen. Sebab apa? Stress kat bahagian heel kita akan mengubah running gait kita. Secara tak langsung memang kita akan automatically badan akan respon. Kita punya otak ni akan cakap eh stress lah sini tak sedap lah heel ni kan. Lama-lama makin uh, yelah mas, rasa macam rimas. Kita akan ubah. Kita akan banyak pakai tip tu. Sebab tak nak bagi heel tu impact. Uh, at the same time memang dia akan uh, memberikan sedikit injury. Bukan memberi lah sebenarnya memang injet lah. Uh, so kebiasaan orang yang tak ikut proper kasut dia akan beri macam kecederaan apa Achilles tendonitis ha. so ada yang lagi worse stress fracture dia macam tu lah benda-benda akan relatekan menjejaskan kita punya performance okay then yang apa lagi outsole outsole ni uh, stabilizing punya feature ha. yang ni paling penting sebab apa setiap orang memiliki running gait yang berbeza okay kalau ikut foot ID dia ada tiga jenis ha, foot korang tahu kan high arch Uh, normal dengan arch, Two foot kaki kita kasut pula dia design ada a uh, tiga jenis pronation yang kita boleh absorb satu is uh, under pronation ataupun dipanggil supination supination di mana kaki kita senget bila kita lari running gate kaki kita landing outer maknanya dia akan lari macam ni ah ha, dia bila kita berlari kan tak nampak pula kamera ah ha, dia dia akan landing macam ni So result dia tengok eh macam saya saya is underpronate. Underpronate menggunakan kasut yang stabilizing ataupun yang ada feature uh, Geometri yang mempunyai foam yang tebal, cushion yang memang betul-betul support dia takkan bagi stress kat kaki. Okay sebagai contoh saya memang dulu saya start running pakai kasut ni, tengok eh. Saya menggunakan heel strike. Tengok yang bubble-bubble ni dia punya outsole. Tau. Tengok. Saya landing macam ni dulu. Saya, saya landing guna heel strike tapi at the same time supination, sengit. Ah ha, tengok sini makan, atas ni pun makan. Sebelah kiri, sebelah luar. Ni dia panggil supination ataupun under pronate. Orang yang uh, overpronate over pronate ke dalam, dia panggil roll inward. Itu adalah running gate. Ah, ha, so kalau kasut yang tak support uh, pronation control menyebabkan kecederaan berlaku pada tulang tibia, ankle, uh, hip, That's why running teknologi, kasut sangat penting. Tapi ramai orang cakap, alah pakai kasut mana pun kan, bagi selesa. Uh, tutup pulang. Tapi bagi kami sebagai macam yang ada apa knowledge sikit tentang sport, saya memang penting. Bagi saya memang sangat-sangat penting. Sebab saya pernah pakai kasut yang memang tak ada provide pronation. Saya dah uh, pernah injure Achilles. Achilles dengan saya punya pelantar. Dah dapat pelantar fasiatis. Sebab kan oleh dia tak absorb the impact. Uh, so macam kasut ni dah house lah. Tengok lah. <laughs> ha. Then lepas 2015, saya dah start belajar sikit untuk ubah running gait. Okay, running motion. So yang tu memang sangat-sangat kena sabarlah. Dan ha. result dia, selepas saya ubah, okay, selepas saya ubah, tengok eh. Dia lebih pakai uh, ni, uh, ha. dia pakai, dia panggil apa? Uh, Meat toe ataupun toe lah. ah, ha. Meat foot. Okay, kat, kat, belakang ni kurang lah. Ha, tengok, belakang ni kurang lah. Mana ada belakang? Ha, tak ada ni kan, tak ada ni dah impact. So dia lebih kepada depan lah. Saya ubah saya punya renegade, Instead of a strike, saya guna uh, ataupun ball of foot punya. Ni, uh, strike dia macam ni. Dulu macam ni. Ha, ni kalau ubah macam ni. So kalau macam kasut ni memang sangat-sangat, saya sangat-sangat favourite lah my favourite shoes untuk long run. Sangat sedap. Okay. Dia ada cushion, stabilizer, stabilizing pun ada. So depends on the kasut. Kalau kau orang kau cakap kasut tu boleh buat ni apa semua, depends on the individual lah. Benda ni adalah subjektif. Perkara yang subjektif. Orang orang cakap pakai uh, kasut yang ada cover plate ni okay, bagus untuk speed. Tu untuk dia. Untuk kita tak. <laughs> tak semestinya. Okay. Uh, so uh, macam orang yang ada pronation memang kena kena ada kasut yang ada feature uh, pronation control. Uh, sebab saya memang ada pengalaman dalam benda tu memang sakit dan memang akan menjejaskan kita punya prestasi lah. Dah sakit dah injured memang kena rest. Padahal boleh tak rest kan. Okey. Uh, so untuk teridak kasut ni kalau cerita sampai malam tak habis. <laughs> Okey. Uh, so kalau boleh macam orang yang uh, kaki flat uh, kaki yang high arch uh, pilih yang betul-betul suitable dengan kita. Tak semestinya kasut tu uh, provide uh, apa uh, pronation ataupun high arch kita punya kaki flat tak boleh pakai, tak semestinya. Boleh je pakai tak ada masalah. Uh, so kalau yang paling penting pemilihan kasut ni pergi ke kedai, kedai yang ada buat foot analysis food ID, dapatkan bentuk kaki, topografi, bentuk kaki flat ke, kaki narrow ke, kan, kaki high arch ke, kaki gemuk ke, <tik> tak kisah. Okay, dapatkan food ID, lepas food ID, berlari atas treadmill, okay, dia akan capture kita punya running gate, dia guna uh, biomed punya ni, sistem, kita running, tengok, roll inward ke, roll outward, ha, so dia akan keluar list, kasut yang uh, okay dengan kita, underpronate, kaki flat, underpronate kaki uh, apa uh, high arch uh, dia akan keluar so dia akan suggest lah uh, tapi perlu berhati-hati sebab kebanyakan kedai saya pergi uh, tak ada specialist just ada salesman, salesman ni dia akan suggest untuk ambil kasut paling mahal padahal kasut tu tak sesuai dengan kita dia ambil kasut paling mahal okay kalau boleh pergi ke podiatrist memang specialist uh, kaki kasut okay dia akan suggest juga kita ambil insole uh, bagian uh, apa orang panggil Uh, kasut punya dalaman kan tambah tambahan untuk protect kaki okay uh, so macam dulu saya pernah pergi ke pavilion memang buat foot ID uh, kalau ikutkan kaki kita ni unik tuhan buat sebab tak sama kaki kanan kecil kaki kiri besar sikit kaki kanan saya lebih pada high arch kaki kiri saya flat memang unik sangat unik so nak tak nak kita kena faham diri sendiri macam mana uh, so untuk, untuk membolehkan kita uh, Senang improve dalam apa benda sukan kita ceburi lah Okay, so pemilihan kasut Better tips dia adalah pergi ke kedai kasut yang ada Teknologi yang boleh mengukur Benda tu, ataupun boleh je pergi ke mana-mana butik Sarung dulu, lepas tu jogging satu mall tu Okay, <laughs> jogging satu <laughs> mall kan So itulah Dan satu lagi tips kalau nak beli kasut Pergi tengah hari sebab kaki kita tengah mengembang Jangan pergi waktu malam Jangan pergi waktu pagi sebab memang dalam research cakap the best way is after having a lunch kaki kita memang berada dalam keadaan yang betul-betul lah dia punya size apa semua sebab kebanyakan pergi petang malam kaki dah shrink sikit so bila kita sarung eh apa sah rasa ketat kan uh, semalam uh, apa meja okey ha uh, dia satu lagi bawa, -bawa stokin lah <laughs> sebab ramai yang pakai sarung tapi stokin tak ada susahlah nak betul-betul tahu benda tu suka tak okey itu saya bagi penjelasan. Okey okay, coach, terbaik jelas. Okey bermaksud dengan sini pemilihan kasut tu adalah sangat penting untuk kita kalau nak mula berlari ni. Tak semestinya mahal, tetapi apa yang sesuai dengan kaki kita. Alright coach. So sekarang ni kita tengok pula komen-komen kita yang ada di dalam YouTube dan juga Facebook. So antara dia yang pertama a uh, daripada Haji Mushiri Pit yang mana hmm. lebih tepat ambil kira yang kat leher ke kat tangan coach Hari, ni mungkin nak dengar lebih Yang Bahari. mana lebih tepat Kat leher ha, atau kat tangan Antara kira, -kira dengan radial Terpulang yeah. sebab Bagi contoh orang yang gemuk Sorry eh orang yang gemuk Dekat sini sangat-sangat susah Ada juga kat sini sangat-sangat susah ha, So depends kalau kita rasa macam pas tu tak rasa sangat Berbalik pada keretik kalau tak guna radial ha, So kaedah dia simple je sama ada option lah mana ocean biasa saya pakai yang ni lagi senang lah untuk saya sebab sini kita punya ni sikit je lemak. Tangan memang lemak banyak sikit. Uh, so depends. Uh, okay. Okay seterusnya uh, daripada seorang abang abang kacak yang ada di Kuantan. Bagus dia beliau mendengar yang kita punya ni. Daripada berada Hasman Nizam Abdul Majid. Saya ingin bertanya, ada beza tak efek larian pada badan kita antara larian waktu pagi, waktu petang atau malam? Macam mana tu coach? Dari segi badan, efek badan uh, Okay maknilas. dari segi pada badan Daripada badan, okay dia depends on the tujuan juga Okay kalau macam kita nak losing weight Pagi adalah waktu yang paling optimal Sebab badan kita tak ada calorie in So kalau petang kita dah makan lunch, kita dah makan tea time Kita dah makan breakfast, berapa, -berapa banyak lah Kalori in uh, So untuk indicate that ataupun untuk recommendation lose weight performance ke apa semua tak kisah pagi ataupun malam tapi dari segi untuk kawal uh, makan, kawal berat badan is the best way waktu pagi sebab satu lagi satu waktu pagi ni ada the, the best uh, timing is petang hujan pagi kalau tak hujan kita boleh buat terus so the rate of cancellation tu tinggi kalau buat petang atau malam okay. tapi uh, macam saya, saya pernah buat research pasal strength training strength training the best buat strength training adalah waktu petang atau malam sebab badan kita dapat input of energy kita dah makan so bila kita nak buat exertion, kita nak fokus on the strength kita punya fokus depends on the energy yang kita ada dia bukan strength training ni bukan buat pakai buat tak kalau betul-betul nak perform, nak ada concentration pada masa sebab otot ni ada dua pergerakan, eccentric, concentric kan so bila kita buat fokus, rhythmnya betul memerlukan energy so kalau macam buat pagi, kita nak angkat dumbbell pun tak boleh cuba <laughs> tak percaya. Ha, so kalau untuk strength tu memang buat waktu petang atau malam lah untuk uh, apa uh, term losing weight, losing fat pagi lagi better. Ha, tapi depends juga pemakanan lah. The whole day kalau macam buat pagi, yeah, aku dah lose 2 kg, 2 kg air kan. Masa loss air, petang minum makan apa semua malam timbang eh apa naik 10 kg. <laughs> so kat situ depends on the purpose. Ha, so kalau macam saya, saya lebih suka pagi sebab cancellation kurang dan saya lebih suka orang cakap apa pakai term lemak. Sebenarnya dalam badan kita ni ada juga di mana betul zon ikut zon percentage kalau kita buat zon tu, memang kita akan approach lemak sebagai sumber tenaga utama. Tapi dari sudut saintifiknya tak ada evidence yang kita pakai lemak. Badan kita setiap lagi pakai glycogen dalam masa sama penggunaan lemak tertinggi tapi selepas 40 minit 45 minit minimum. Selepas tu baru bakal, uh, pakai lemak sebab dia akan pakai energy reserve dulu yang kita makan semalam. Lepas 40 minit baru dia akan pakai lemak. Tapi dengan syarat zone tu ataupun larian yang intensity rendah. Uh, sebab apa? Sebab orang yang tak faham, orang tak faham macam nak pakai lemak. Kan? Pakai lemak ni kita memerlukan uh, oksigen. Uh, maknanya fat burning ataupun burning zone, fat burning zone memerlukan oksigen. Require oksigen untuk utilize untuk pembakaran berlaku. So bila kita lari laju, tengok-tengok, kita tak sempat nak pakai lemak sebab kita akan pakai glikogen. Glikogen ni gula. Gula ni dia akan instant use. Bila kita reach the certain zone, zone 4, zone 5 dia akan pakai gula. Tak sempat nak utilize, utilize lemak. Ah uh, so bila nak pakai lemak, nak burn lemak banyak, larilah perlahan tapi lama. Lama perlahan konsisten, maintain. Ah uh, so dia akan pakai lemak. Tapi janganlah lepas uh, kita faham benda ni, terus ukur. So nak buatlah zone tu Measure lemak percentage 20%. Tapi lepas lari, tiba-tiba naik 1%. 21%. Kenapa coach cakap pakai lemak? Bukan bermaksud tu. Sebab lemak ni, uh, pengukuran pula dia ada. Dia punya faktor Macam mana meter tu, ataupun macam mana ukuran tu boleh berlaku turun naik. Depends on the body water, depends on the resting, ataupun uh, recovery. Banyak benda berlaku. So, nak tak nak, kena konsisten lah. Buat zone tu, buat zone tu lah. Saya pun dah approve, eh approve, achieve dari kondisi uh, 104 kg dulu sekarang 73 kg. Ah, ha, dengan melakukan banyak uh, easy run je, long run dan dalam sama kawan makan sikit macam tu lah. Yang penting uh, apa create the heavy, uh, apa create the new lifestyle lah yang dapat buat kaki kita konsisten. Berlari ni paling, paling simple, paling senang. Okay ha, so uh, harap dapat panjang pula padahal nak beza efek je. <laughs> okay terbaik. Uh, saya harap Brother Asma dapat penjelasan yang jelas eh. Seterusnya daripada seorang lagi jejaka kacak a uh, iaitu brother Iskandar Adnan. Oh dia berkongsi juga ni eh dia punya dia punya pengalaman ni bila dah start run dan akhirnya mencapai apa yang ditarget. Contohnya 5 km 3 hari seminggu. Oh dahsyat. Perlu ke tambah jarak atau kekalkan, uh, kekalkan aja jarak dan kekerapan tu untuk amalan hidup yang sihat. Thank you yeah. coach. And baguslah ni. Sebab apa sebab dia baru uh, kalau ikut ni, ikut rumusan dia ni, ni dia memang baru start running dan baru achieve 5km. Ah uh, tiga hari seminggu dia punya training punya frekuensi Okey bagus. So depends on the purpose juga macam saya cakap tadi untuk kita uh, kekal sihat tak semestinya kita tambah distance. Just uh, stick what uh, we did lah. Maknanya kita dah berjaya buat tapi tu saya cakap bila kita dah start berlari ni satu ketagihan berlaku. Uh, sebab kita takkan stick to the apa yang kita achieve So kita akan uh, rasa macam eh nak uh, buat sesuatu yang lebih lah Sebab kita tak tahu kau yang sebenar dari kita So yang bagus running ni dia meng, dia mengubah kita punya lifestyle Sebab brother ni dah fikir macam ni Means dari segi sudut psikologi dia Dia fikir eh aku dah boleh buat 6km ni Atau 7km ni Which is good lah Maknanya that's uh, orang cakap progression dia uh, So kalau ikutkan saya perlu ketambah jarak perlu kalau nak nak try, tak ada masalah. Then, uh, yang kita boleh achieve, just go ahead, tak ada masalah. Uh, ataupun kekerapan untuk amalan hidup yang sihat. Uh, bagi term amalan hidup yang sihat, tak memerlukan objektif yang berstruktur ataupun yang uh, spesifik. Just amalkan benda yang kita buat setiap hari ataupun setiap minggu. Benda itu dah amalan hidup yang sihat. Tetapi dalam sudut achievement, performance, uh, boleh naikkan distance, boleh naikkan durasi macam yang saya terangkan sebelum tadilah. Uh, dan uh, yelah, depends lah, depends on the purpose. So macam saya, saya dulu start dengan 5km, sekarang dah dah pernah rasa 100km, benda tu saya rasa macam satisfaction. Kan? Maknanya aku mampu lakukan, ni diri aku, aku mampu lakukan. Mungkin saya nak cuba 168km kan, 100 miles. Uh, tapi tu mungkin, tapi depends on the purpose lah. Sekarang tak nak training apa semua. Uh, jadi janganlah just stick buat apa yang kita buat. Macam tu je lah. Okay? So kalau boleh nak try 10km boleh je. Training dah daripada sekarang. Okay. Thank you, Coach. Lepas ni, is kita boleh lagi sama-sama 10KM. How do you, <laughs> do you Okay, next. Uh, brother Faisal Razali. Okay, jejaka handsome lagi seorang ni. Apa kelebihan berlari berbanding dengan exercise jalan mendaki atau exercise jenis lain? Apa kelebihan berlari berbanding dengan exercise lain? Ah, uh, Apa yang, uh, apa kelebihan, apa yang saya cakap tadi lah. Komponen, uh, fitness komponen yang utama melibatkan kesihatan adalah first cardiovascular fitness exercise lain memang menggunakan cardio juga jantung Sebagai contoh macam buat strength training kan Pergi gym Kita memerlukan jantung juga Sebab jantung akan pump oksigen dengan darah ke working muscle Tetapi Secara efektif ataupun optimanya Cardio fitness yang first ni Merujuk kepada aktiviti cardio Semata-mata macam Buat running, swimming, cycling Tu adalah uh, Specific sport yang akan uh, Meningkatkan keupayaan kita punya jantung uh, So ah uh, kelebihan berlari ni bukan sekadar jantung saja sebenarnya uh, dia ada merujuk kepada third. strength ada juga sikit endurance pun ada sebab apa sebab berlari ni keupayaan orang boleh sustain lama uh, kalau orang boleh lari di marathon means dia punya muscular endurance dia bagus strength dia ada uh, so kalau orang buat strength boleh tak lari di marathon satu soalan tak boleh sebab strength is strength dia boleh uh, beri input bagus pada jantung tetapi tidak sebagus orang yang berlari. Depends on which way kita nak. Orang nak lari maraton, kenalah buat cardiovascular fitness ataupun cardiovascular activity. Orang yang nak buat weightlifting, kenalah buat gym. Tak bolehlah lari saja. Macam mana nak angkat berat kan? So, depends on the purpose. Tapi bagi saya, orang yang lari maraton ni, dia ada third part is a muscular endurance. Orang yang buat strength, tak dapat lari per 42. 42km ataupun any specific jarak ataupun masa. Tak dapat sebab dia lebih fokus pada strength sahaja. So bagi saya buat endurance ataupun cardio you can gain strength juga. Ah, ha, so dia punya rumus dia macam tu. Orang yang uh, fokus training endurance dengan cardio akan dapat strength tapi sikit. Tapi orang yang buat strength tak fokus cardio dengan endurance tak akan dapat cardio dengan endurance. Okay. ah, ha, depends lah. That's why kalau tengok kita punya body type pun orang meso ni meso type ni ataupun uh, kalau ikut masa fiber type type uh, 2a uh, dia tengah-tengah maknanya dia boleh go for long distance dia akan uh, boleh go for uh, short distance ataupun explosive ah uh, kat tengah-tengah sebagai contoh terbaik saya bagi atlet dengan Malaysia ni macam sadam sadam dia boleh lari laju jauh dan masa sama dia boleh buat obstacle guna strength ah uh, so or, dia berada di tengah-tengah Memang uh, orang yang macam decathlon lah Decathlon ataupun dekatlet uh, So dia boleh buat long throw Dia boleh buat high jump dan sama dia boleh lari laju, lari lama Okay, compare dengan yang type uh, Type one is slow twitch Slow twitch muscle is uh, di, uh, Lebih kepada uh, long distance Maknanya keupayaan dia macam kip jogi lah Kip chogi ataupun orang-orang yang Marathoner yang hebat ni boleh berlari uh, 2 jam maraton tapi Cuba suruh dia buat uh, weightlifting <laughs> uh, ke, Apa buat ya rutin yang melibatkan strength tak boleh sebab dia bukan khusus pada dia punya bidang ok kalau nak nak kereta dua-dua duduk berada tengah-tengah ha, type 2 A type 2 B adalah lebih kepada apa air tak ingat lah ingat <tik> <tinggal. tik> yes ok slow uh. twist dengan fast twist lah ok ha, so kalau macam exercise jalan jalan mendaki mendaki dia ada advantage lain Ah, ha, mendaki kita menggunakan apa uh, body juga sebab kita punya angle movement dia macam ni kan uh, so kita akan banyak uh, guna quad quad reset dominant uh, dengan lower back sebab kita attach takkanlah kita mendaki kita terus jatuh macam ni tak ada kita akan uh, elevate kita punya angle macam ni so attach bahagian belakang dan sama peha ni banyak pakai Okay kalau lari sikit je angle dia macam ni a uh, tapi dia pakai masa yang sama untuk kaki uh, kalau mendaki dia akan pakai untuk belakang juga kalau bercarry uh, back lagilah nak kena kuat sini nak kena kuat core So uh, exercise ni banyak benefit, dia depends pada exercise tu masing-masing lah Kalau nak improve memang kita kena fokus apa yang kita nak improve dalam zone ataupun dalam konteks uh, yang general lah nak, nak improve running memang kena buat cardiovascular tapi dalam sama buat strength training untuk elak injury Kalau buat hiking memang kena banyakkan aktiviti hiking ataupun aktiviti melibatkan elevation uh, supaya boleh improve hiking. Tapi untuk running tu kalau buat bonus juga sebab dia cardio. Okey kalau macam heat training ke strength training different lah. Okay, harap itu dapat menjawab soalan Okay coach, thank you uh, Agak panjang penjelasan tu Semoga brother Faisal dapat eh Sehingga boleh selesai sama-sama dah lepas ni Okay seterusnya coach, uh, banyak pula soalan ni Okay daripada brother ni Adam Roslan Okay, berapa lama sebelum kita boleh mula Test maksimum heart rate Adakah beberapa bulan atau uh, Perlu setahun coach uh, Ini coach yang oh. disentuh, sentuh tadi kan yani uh, yani yani tak memerlukan uh, jarak ataupun apa kuantiti masa yang spesifik dia depends pada kita punya persediaan lah. kalau macam macam saya cakap tadi lah kalau ada condition better don't lah untuk awal-awal kan ada injury ke uh, yang menyebabkan acute injury maknanya dah ada past injury tiba-tiba datang balik recurrent macam lutut kan sebab maksimum test ni bukannya test main-main, test yang kita effort 100% maknanya kita put uh, 100% effort untuk mendapatkan nilai yang sebenar maksimum so takkanlah nak buat main-main kan, jadi dia punya result not significant lah result tu tak dapat uh, secara maksimum ataupun optimum lah Okay, tapi kalau bagi masa bagi saya lah dalam sebulan kalau konsisten training 3 kali 4 kali Untuk end of the month tu boleh test lah maksimum uh, Tapi berjaga-jaga jugalah kalau boleh uh, pernah dekat IG tanya saya soalan ni Lepas tu esok kan dia buat test dia pensan <laughs> Dia pensan dia cakap ko saya pensan lah semalam Rasa macam palpitations lepas tu dia punya ni berpeluh dah cold sweat Lepas tu saya cakap kalau nak buat maksimum janganlah terus buat Ikut kapasiti dulu, then kalau baru start janganlah terus push kan. Kalau boleh uh, buat dengan kawan kan. ataupun buat tempat yang selamat Ni dia buat, buat kat rumah dia, masa dia pensan tu elok-elok uh, je -elok dia. dia sandar kat pokok Lepas tu ada cleaner kejut, <laughs> kejut dia nah, tapi nasi, nasib baik tau sebab Benda tu boleh menyebabkan cardiac arrest juga tapi kalau pensan tu memang kita tak cukup oksigen Maknanya fitness level kita belum mencapai tahapnya maksimum lah Sebab nak buat maksimum test ni kena lah Uh, train zone-zone juga kan dah pernah rasa zone 3, dah pernah rasa zone 4 and uh, the ultimate zone uh, so kalau tak ada buat langsung tiba-tiba nak buat max zone, zone 5 memang bahayalah lah okay? uh, so kalau boleh uh, bagi masa sebulan dulu konsisten dulu training uh, pernah buat 10km ke ataupun 60 minit run uh, dan bolehlah uh, indicate ataupun boleh buat requirement salah satu requirement untuk buat uh, maximum heart rate punya test ni Okay, so, cool. <laughs> Okey bermaksud dia kena tahu apa kita punya limit di sini itu dululah yes. sebelum nak buat. Okey seterusnya daripada okey soalan daripada penonton di YouTube. Naim Azhari soalan dia coach. Ah menarik kan soalan ni. Kalau orang jenis peha besar. So yang ni agak common. lagi-lagi ah, kalau perempuan lah selalu benda ni. Macam mana nak elakkan daripada peha melecet bila berlari? Kalau tak itu oh. nak pilih mana? Okay, ini berlaku pada saya juga pada awal lari, uh, larian dulu. So, kalau ikut peha saya pun memang besar sebab memang saya buat strength training juga kan. Okay, untuk elak banyak teknik lah. Satu, uh, instead of pakai underwear biasa, pakai boxer. Boxer tu korang boleh beli kat Decathlon. Dia memang untuk running. So, dia punya tu nilon kot. Saya pun lupa dia punya. Bukan. Uh, lupalah dia punya material dia tu. Lycra. Uh, so, dia memang licin dia tak ada berlakunya friction. Licin satu sebab kalau peha kita besar dia akan rapat kan. Ha, rapat. So my tip is satu pakai Vaseline. Sapu je dekat yang tempat yang selalu menecik tu. Hmm. Dia pakai boxer yang memang purpose untuk running. Ha, Alhamdulillah so far saya buat uh, biasa kalau menecik ni depends on the cuaca juga. Cuaca, keadaan kita sendiri kan uh, kita punya body water juga banyak banyak faktor lah tapi biasanya melecik ni uh, melibatkan macam kita berpeluh dengan banyak lepas tu badan kita tak boleh nak mengeringkan dengan cepat uh, so peluh ada dia akan melakukan uh, apa uh, lembab lah kulit lembab dia akan berlakunya friction tu geseran tu so kalau ada vaseline dia akan ringankan sikit lah bahagian tu maknanya tak adalah friction tu berlaku atau kurangkan friction tu Okay. So pakai Vaseline, pakai yang memang running boxer punya ni lah. Ikut keselesaian jugalah. Ada yang tak pakai, tak suka pakai uh, apa boxer kan. So running tight pun boleh. Macam saya, saya tak berapa suka sebab bagi saya compress, rasa compress, rasa macam menyiksa. Uh, tapi ada orang yang suka, depends. Uh, tapi biasanya running tight, running tight ni Uh, nak pilih yang macam mana. Depend lah. Nak pilih tu tengoklah uh, atas keselesaan kita. Macam saya, saya tak pakai ni, saya banyak pakai three quarter. Sebab memang selesa macam tu. Uh, pernah pakai tight juga tapi tak selesa. Uh, then rasa rimas kadang-kadang macam uh, kita sendiri pun dapat rasa bila kita lari tu kita limitkan movement sebab tak biasa kot kan kalau pakai lama-lama okey lah kot uh, so kalau nak dari segi pemilihan tu depends lah Ha, Dengok tengok brand kalau boleh carilah brand yang betul-betul uh, bagus kan macam tu su ke apa lagi compress sport ke apa-apa uh, brand yang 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 biasa pakai okey tapi untuk mengelakkan melecik tu memanglah siapa basically pakai boxer instead of pakai yang dia biasa sebab memang tak nak bagi skin tu dia irritation kan dia, dia melekat Okay okey kot terbaik kot penjelasan yang jelas so bolehlah pilih tak yang jadi macam mana ada macam-macam coach kita ni dia asy syariah compliant. So tanya hal <laughs> <high> coach. <laughs> Okey, seterusnya daripada Seri Ridwan soalan ni menarik. Dia antara yang ni tak dibincangkan lagi. So mungkin coach boleh terangkan in detail juga benda ni. High intensity interval training HIIT untuk running. Bagus atau tidak untuk kurangkan berat badan? Kalau baik bentuk macam mana yang coach cadangkan? Thank you. Okey. So, ha, yang ni memang saya pun apply kan juga sebab kalau orang fikir kalau nak kurus kena buat uh, zone 2 kena buat larian yang berintensiti rendah tetapi heat ataupun uh, interval training dalam running ni akan membentuk satu uh, cakap apa fasa berlainan tau so biasa orang buat larian yang ber, berintensiti rendah selama 60 minit let's say lah example berat badan dia 70kg dia dapat burn uh, dalam 600 kalori berbanding dengan orang yang buat hit okey 30 minit interval running dia dapat burn dalam 300 kalori 600 dengan 300 okay nisbah yang berlainan kan dari segi calorie burn tapi dari segi post excessive uh, oxygen consumption epoc kan dari segi apa uh, after burn process hit training ataupun interval ni dia akan makan masa lagi panjang so penggunaan ataupun metabolism kita akan berterusan bekerja untuk recover kita punya otot. Uh, so dari segi bagus yang mana untuk mengurangkan berat badan both. Combine easy run, long run. Easy run tapi kena buat long run tau. Easy run tak boleh buat macam 30 minit. Tak tak berapa efficient untuk kurangkan berat badan. Kena 60 minit tapi dia masuk uh, dalam dalam tempo easy lah dalam zone easy. Tak boleh buat macam uh, 60 minit tapi hard tak boleh. Ha, benda tu akan mendatangkan injury sebab banyak sebenarnya kalau ikutkan dia punya training tad ni yang boleh membantu untuk menguruskan badan ha, tapi bagi saya saya menggunakan teknik ataupun method buat easy run 60 minit ke atas 90 minit maksimum okey ataupun kalau minggu tu saya tak sempat sebab 10 minit lama tau ha, so kalau tak ada masa saya akan ubah kepada interval run ataupun larian ber uh, tinggi okey macam buat interval kan interval uh, uh, apa 800 meter ataupun 400 meter dan reps, ikut reps, ikut set, berapa set, Okey, dia punya sistem dia berlainan uh, so kalau macam easy run ni esok recovery kita boleh buat lagi interval, esok memang kena rest, uh, sebab dia punya tempoh recovery dia dia lebih panjang daripada kita buat easy dua-dua akan membantu uh, dalam proses penurunan berat badan, tapi kalau nak konsisten bagi saya permulaan orang yang nak menguruskan badan buat easy run je, sebab bila korang dah masukkan speed session ataupun intensity yang tinggi dalam larian, korang akan rest lama. Bila rest lama, macam mana nak lose weight? Kan? Sebab biasa orang yang akan dapat domes di lain oset masa soreness ni, dia punya mindset dia akan jadi lain tau. Dia rasa macam down. Aku buat interval semalam hari ni sakit kaki, lusa. Esok sakit kaki, lusa pun sakit kaki lagi. Jadi bila nak start running? So dia akan uh, dimotivate demotivate ourselves lah. So bagi saya, the best way beginner baru nak start, buat je easy run 60 minit. Aa, dan ke atas. Sebab apa easy run kita boleh uh, recover badan kita boleh recover cepat. Depends on the individual lah. Aa, macam hari ni ni buat 60 minit, esok boleh buat 60 minit lagi ataupun 30 minit. Sebab apa? Sebab kita tak pakai a uh, otot dengan banyak. Kita buat benda yang sama je. Heart pun zone sama je. So esok tu boleh buat terus. ataupun lusa boleh buat terus. Kalau interval ni buat hari ni, esok confirm tak boleh buat. Kalau buat juga Dua ialah satu sama ada kita tak boleh perform Kedua adalah injury uh, So kalau bagi saya untuk menjawab soalan bagus atau tidak Dua-dua boleh mengurangkan uh, berat badan Tapi dalam masa sama Depends lah the option is kita nak train banyak Konsisten Okay recovery cepat Easy run Buat hit Hit lebih kepada uh, kita improve power And hit training Hit is a power training Power ni pula formula dia speed darab dengan strength. So kita memerlukan speed dan juga strength untuk produce power. Bila dah involve power, otot kita bukan calang-calang lah. Kita dah, kita dah uh, over 110% dah uh, dari segi effort tu. So memang akan dapat domes, memang akan dapat lenguh-lenguh, uh, soreness, memang macam tu. Tapi kalau buat hit running, esok tak rasa apa-apa, means bukan misi mamah. <laughs> macam tu pula, okay? Okay coach, okay. Saya harap seriduan jelas eh, dengan apa yang penerangan daripada coach. Okey, seterusnya daripada kita punya ni, sister pula. Daripada sister Haryati Sahad. Okey, soalan ni mudah. Adakah cara kita berjalan mempengaruhi juga cara berlari? Ah, uh, macam mana tu coach? Ini berkenaan dengan kita punya gate posture tadi tu. Ini gate dengan walking gate lain. Sebab run, dia uh, bergantung pada effort. And so, sama juga orang buat slow jog dengan fast run slow jog let's say slow jog kalau ikut running dynamic dia uh, kita punya cadence kita punya rate per minute kan kita punya impact kaki tu uh, slow jog biasa dalam 195 uh, speed per minute spm kan okay kalau kita buat fast run running gig kita akan berubah okay akan jadi 180 ke atas dia macam tu so running dynamic uh, akan berubah bila running dynamic berubah memang uh, dia akan akan berlaku perubahan lah dari segi uh, apa, tujuan kita berlari tu kalau kita buat fast run, biasa orang enter event sebab easy run ni untuk training berjalan ni untuk recovery ha, so berjalan, nak catwalk pun boleh boleh tak lari catwalk? Tak boleh <laughs> ha, so biasa kita ada catwalk kan eh kita lari ada, kita jalan catwalk cuba apply kan catwalk dalam larian, tak boleh so kita sendiri akan uh, minded kita sendiri akan setkan bila uh, effort yang kita buat ni Uh, untuk easy, effort yang kita buat ni untuk speed Dia different hmm. uh, So kalau Pengaruhi ketak tu tak lah Jalan dengan lari adalah uh, Aktiviti yang berbeza uh, Tapi dua-dua memang bagus untuk cardiovascular fitness lah Okay Alright coach, okay seterusnya Yang ni adalah seorang uh, runner veteran juga Dekat UAE lah Dia agak terkenal juga brother ni seorang ni Nama dia Aris Iskandar Salam coach apa saranan coach dalam hari Z5 untuk pelari rekreasi? Ambui, pelari rekreasi dia bagi. Saranan coach Rani dalam Z5. Z5 is refer to VO2 max zone. Zone yang paling uh, maksimum uh, dipanggil zone critical. Okay untuk saranan ni depends juga. Sama juga saya cakap tadi, uh, dia mengikut calculation kitalah. Ha, uh, maknanya kalau macam untuk berlari Z5 ni kita dah tahu. Z5 is represent anaerobic dalam fitness uh, uh, larian anaerobic ni kita boleh sustain sekejap saja dia tak bolehlah sustain lama sebab dia akan memberikan uh, stressing yang tinggi kepada jantung okey untuk yeah. macam veteran orang yang bersukan bekas atlet uh, tak ada masalah tapi orang yang baru memang better janganlah sebab bahaya untuk jantung okey so atlet pun boleh uh, boleh kena apa heart attack sedangkan kita orang biasa tak boleh kena lagi chances tinggi eh okey untuk oh. z5 untuk z5 itulah it Depends pada kita punya maximum heart rate juga Umur dengan resting uh, So kalau kita setting dengan betul benda tu Kita just follow je Z5 Zone 5 punya effort tu uh, Kalau boleh buat pace 3 Interval Z5 kan Biasa zone 5 ni biasa orang lain untuk buat interval speed session uh, Kalau boleh buat pace 3 just maintain pace 3 lah dan improve uh, Apa week by week ke macam mana depends on the current fitness level Okay uh, so untuk indicator Z5 biasa tak lebih daripada 5 minit larian. Maknanya kalau nak buat nak pulun Z5 ataupun maximum zone tu uh, biasa lima minit kan ke bawah. Biasa, uh, kebiasaan lah. Kalau ke interval pun paling tinggi orang buat seribu dua ratus meter satu pukulan dua. So kalau orang yang ber berpengalaman dia punya pace uh, should be dalam empat lebih atau tiga lebih. Kalau orang yang biasa dalam lima enam macam tu. Untuk maintain satu dua, rehat dan repeat balik. Ha, uh, so tu uh, purpose of uh, interval lah. Okay, kalau ikut saranan tu, uh, pelari regasi, ya ke? <laughs> okay, pelarifikasi maknanya ikut kita punya effort lah. Ha, kita by perception ataupun by heart rate. Tapi kebanyakan orang tak tahu setting betul. So bagi saya bagus by feeling lah. Maknanya kalau kita lari, push 800 meter tu rasa macam dah tak boleh pergi. Uh, ha, maknanya itu dah kita punya keupayaan. Okay, tapi kalau macam zone, takut juga salah setting, kita tengah lari ni zon file zone kita adalah 160, kita salah setting sepatutnya uh, zon file kita 180 tapi kita salah setting jadi 160 kita tengok jam, 160 eh tak sampai lagi, kita push lagi tu bahaya, uh, that's why dalam larian prestasi kita kena tahu the accurate zone ataupun optimal zone yang kita setting tu uh, kena ketak dengan kita punya current uh, capacity ataupun ability lah okay, uh, so untuk Z5 bagi saya saranannya tak perlu buat banyak pun uh, sebab benda ni anaerobik just buat satu sesi dalam masa sebulan dua kali uh, maksimum dua kali ataupun sekali seminggu tu pun boleh depends on the event yang kita masuk kalau 5K race memang banyak buat interval lah which is uh, banyak training dalam zone 5 okay kalau macam rekreasi tak perlulah <laughs> rekreasi tak perlu easy run je okay oh, coach ini mungkin dia seorang yang humble di dia sebagai pelari rekreasi lah saya rasa pelari rekreasi tak pakai Z5 Okey, soalan daripada kita punya penonton juga Cik Alarisa. Oh nama Cik Alarisa, eh. Okey soalan dia, Assalam Ai Nak tanya, kenapa bila running Gatal-gatal gatal badan and perit Ada efek ke kalau teruskan sebab ada orang tertiba di pensan Uish <laughs> Dia tak pernah terjadi lagi ni, badan gatal-gatal dan pergi. Okay. mungkin saya rasa macam ada rasa apa ni kot, saya pun tak berapa pasti. Uh, biasa kalau kata-kata tu dalam konteks uh, fitness biasa relate dengan oksigen jugalah Maknanya kita punya badan uh, laluan oksigen tu dia tak tak itu sepenuhnya lah. tu bagi saya lah. Saya pernah juga lari tiba-tiba rasa gatal. Orang cakap tu fat bening. <laughs> Bukan fat bening. Itu uh, tu relate dengan kita punya capacity oksigen yang uh, melalui kawasan tu Ha, sebab oksigen kurang kan dia akan uh, apa di tu kita punya ni lah macam sponge lah kan diserap air Betul. ada yang tak serap air. Ha, so dia ada ruang. Ruang-ruang menyebabkan macam ada berlakunya macam feeling lah feeling macam kata-kata tapi itu bukan fake burning eh. Ha, tapi uh. Eh. perik tu macam mana saya tak pasti perik tu macam mana. Sebab ada orang tiba-tiba dia pensan. Eh? <laughs> dia bukan. Okay untuk pensan ni dia punya indikator dia bukan kata-kata atau perik. Ha, dia lebih kepada macam uh, contohnya macam kita tengah running, kita push, tiba-tiba kita sendiri rasa macam uh, macam congak kan. Lepas tu tiba-tiba dia dah start, uh, dia punya sintan adalah start cold sweat. Biasa perlu kita mengalir, cold sweat ni perlu melekit. Perlu melekit dia macam kita gabra tau, rasa macam apa, goose pump, uh, kan. Jadi macam uh, melekat, rasa naik bulu roma apa semua. Itu indicate that memang ada simptom di mana kita akan pengsan. Sebab apa? Oksigen tak naik ke kepala. Ha, kita punya fitness level tu rendah. Ha, so bila dah oksigen tak sampai ke kepala, ha, kita dah start pass out lah. Maksudnya kita akan start pensan. Itu ha, tu indikator dia. Ni kita dah tahu kalau macam wool sweat, dah tak rasa macam uh, lain macam, terus uh, duduk, okay, duduk, buka kasut, then buat recovery position lah, angkat kaki atas. Okay, elevate kaki kita dan gerakkan kaki. Itu ha, kalau macam ada simptom di mana macam ada something wrong lah ah ha, tu kita terus buat recovery position. Biasa dalam fitness semua sama. Kalau buat exercise pun tiba-tiba orang tu macam ha, tak cukup oksigen, tak cukup nafas, suruh dia baring, angkat kaki, buka kasut dan gerakkan jari kaki. Bagi dia relax balik supaya darah tu mengalir seluruh seluruh badan. Ah ha, biasa macam itulah. Okey. Okey coach. Alright, terbaik eh. Uh, semoga menjawab eh, soalan Insya-Allah. Okey, seterusnya daripada kita punya runner, brother John Lembai. Okey, soalan dia eh, kalau lari jauh, kilometer 25 ke atas, oh maknanya ni memang FM selalunya ni Sebab 25 ke atas ni, mana dia biasa nak buat dah ni. Kaki mudah krem, Macam mana nak elak krem coach? Dan adakah pengambilan minuman, ah minuman pula dah. Minuman isotonik yang banyak dan gula-gula. Contoh Himalaya Salt bagi mengelakkan krem memudaratkan. Okey coach, apa pandangan coach? Okey, untuk krem ni, ah, yang ni memang saya pun banyak juga baca pasal research, cramp ni sangat-sangat orang cakap susah nak predict Tapi once you got cramp, you akan dapat cramp Dia ya, macam tu, so yang tu akan menghantui runner-runner uh, yang selalu cramp Sebab dia satu, salah satu, satu is a running mileage Bila kita buat uh, apa long run ataupun bila kita dalam pertandingan, kita buat 42km kan Pernah tak kita training buat 42 Ataupun uh, apa, uh, uh, distance yang seakan-akan nak dekat dengan 40 km 38 ke tak pernah kan Paling maksimum kita buat dalam training pun adalah 30 km ataupun maksimum 35 km So the balance 7 km tu Kita nak finish tu uh, kat situlah biasa berlakunya masa krem Sebab dia, depends on the intensity uh, distance yang kita pernah buat The more on the adaptation okay the factor yang kelam ni, eh, ni pun banyak. Salah satu ni is uh, body water, the salt intake kan. Uh, running mileage lah kalau dari segi latihan. Orang yang tak pernah buat long distance uh, buat pun dalam 20 km tiba-tiba nak lari 42 memang akan dapat kram sebab pada kita tak biasa dia the, the first uh, philosophy of training is uh, cakap apa adaptation lah AA anatomical adaptation Maksudnya pada kita tak adapt dengan situation di mana kita lari jarak jauh dan jarak yang kita tak pernah buat. Uh, so satu lagi krem ni faktor dia sebabkan oleh uh, otot yang lemah. Uh, biasa which wish wish masa yang kita selalu krem Let's say lah biasa runners kat, dekat, betis, calf. Uh, so kebiasaannya suggestion yang para-para apa orang buat research ni dia dia suggest buat strength training bahagian yang selalu krem tu. Uh, sebab tu indicate that kita punya otot situ lemah lah. Maknanya endurance capacity tu low. Uh, so untuk elak krem, dalam proses latihan tu uh, Fokus on the apa, strengthening the muscle Endurance juga, okay, dalam masa sama is uh, intake lah Intake dari segi water intake, dari segi electrolyte badan uh, So susah nak cakap, saya pun kadang-kadang dulu saya lari selalu dapat krem Tapi bila dah macam 2-3 tahun tak ada krem Tiba-tiba yang latestnya ada krem pula jadi macam susah nak cakap uh so kalau boleh carilah uh, inisiatif atau ikhtiar lain macam biasa orang ambil sok stick Himalaya salt tu sebenarnya tak proper sangat sebab dia gula tinggi. Ha, uh, Himalaya salt, So biasa orang ambil sok stick yang non caffeine ada, caffeine pun ada. Tapi tu pun tak menjanjikan kita tak dapat tak dapat krem sebab once sudah dapat krem akan dapat krem. Biasanya itulah apa yang saya bacalah melalui pembacaan. Sebab muscle kita ni ada memori. Uh, jahat tak? <laughs> so ada memori. So biasanya tu, biasa kalau dah dapat krem, chance untuk dapat cream tu tinggi. Satu lagi is the mindset lah. Aa, jangan fikir macam lepas 25 cream ni, eh aku kalau 30 ni biasa cream ni tengah lari. Memang akan dapat lah cream, jangan fikir, jangan fikir. Benda tu jangan fikir. Satu lagi is the counter parts lah. Bila dah dapat cream, kita tak boleh nak teruskan kan. Memang jangan teruskan, bahaya sebab dah tangkap, masa tu dah memang dah ketat dah. So kita kena uh, counter that part. Means kalau macam kau reset cream, kat depan ni, kita kena buat hamstring punya stretch. This a, uh, uh, psychological punya part di mana kita cram dekat sini, kita jangan stretch dekat quadricep, kita stretch dekat hamstring. Sebab kita nak counter, kita nak hilangkan uh, orang cakap apa? Cram to uh, worsening. Memang saya baca macam tu lah orang cakap. Uh, lepas dah tak ada cram tu baru stretch dekat quadricep. Uh, tu. Kalau cuff pun sama, biasa cuff kan kita injek macam ni, tu macam ni kan, press tu cuff akan contract. So bila berlaku krem kat kaf ni kita kena buat planta ataupun dosi flexion kita naikkan kita punya jari yang apa ibu jari ke atas so dia akan counter that part okay uh, stress relax uh, bila dah relax apa semua start slow okay biasa indication uh, uh, ni sebabkan pace terlalu tinggi juga training mileage tak cukup adaptation lemah banyaklah banyak faktor so minuman isotonic tak membantu tapi dia hydrate tu memang perlulah Kan? Kalau ikut bantu, kalau macam tu memang semua orang takkan dapat krem tapi setiap ada krem. Okay? Uh, so benda ni memang dalam research pun masih lagi samar-samar macam mana nak apa nak elakkan krem. Orang ada orang cakap kena minum apa uh, cuka, cuka ke apa kan. Uh, so dia lebih pada mental lah sebenarnya. Uh, mental tu dah macam start uh, cakap okay otot ni akan krem dia akan jadi krem lah, macam tu. Okay so kalau biasa saya guna cramp is more on the, about mileage lah Kalau mileage kalau 25km ke atas tu means Kena buat latihan yang uh, lebih daripada uh, Lebih daripada itulah, cuba 30km pula uh, So dia akan tarik kita punya capacity tu lebih tinggi sikit Biasa 25km dah start cram. Kalau kita training 30km uh, Dia akan tarik lah dia akan injakkan sikit kita punya uh, ability level tu okay So ni dua, jam lah. Itulah so, soalan terakhir yang kita nak ambil daripada pengomen komen-komen uh, kita daripada saudara Rana juga ni rasa Hafiz Awang. Okay daripada Hafiz Awang Okay, soalan dia, hai, untuk interval run, perlukah running pada anaerobic zone atau memadai pada threshold zone saja? Waktu resting during interval, mana yang lebih bagus? Berjalan atau slow jog? Ah, okay, coach. Okay, untuk interval Jaman. ni, uh, interval ni ada banyak konsep tau. Interval ni dia ada, uh, dia panggil inter tempo interval, ada cruise interval. Ha, uh, dia banyak konsep. So kalau ikut yang formula Jack Daniel bagi, dia indicate sebanyak kategori. Dia, lah, saya tengok, saya tunjuk. So, depends. Depends pada yang kita nak buat tu macam mana. Sekejap eh. Saya ambil konsep. Nampak, korang boleh nampak tak lah ni? Nampak tak? tak nampak kan. <laughs> okay. So kalau untuk definition dia, dia ada konsep macam interval uh, yang menggunakan threshold zone. Uh, sebagaimana biasa in konsep yang gunakan threshold ni dia melibatkan uh, distance yang sedikit panjang macam 1.2 km, 1200, okay, 800 pun ada dan 1000 pun ada. Ah, uh, dia, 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 dia pakai threshold dia boleh pakai threshold dan dia boleh pakai zone max juga tapi max biasa orang buat maximum zone zone file untuk buat interval ni lebih kepada repetition lah ataupun fast rate ha, biasa fast rate ni distance dia dalam 400, 300, 200 meter yang tu memang all out zone 5 sebab apa kita nak dapatkan benefit anaerobic sebab kalau kita buat 400 meter kita pakai threshold zone 4 ataupun zone 3 macam mana nak improve anaerobic? tak dapat ha, so dari segi training effect kita boleh nampak kalau macam anaerobic kita low means it's a uh, signifikan ataupun bagi uh, apa keputusan result yang kita dapat tu mungkin kita tak cukup push ataupun mungkin uh, memang kita punya fitness level still lagi rendah lah kita tak boleh nak push further tak boleh nak push sampai zone 5 okay, so kalau biasa anaerobic itu merely pada threshold saja threshold zone ni adalah a uh, zone biasa uh, apa dia ingkit dalam zone 4 Threshold ni bermaksud badan kita rilis lactic acid. Ha, maknanya larian yang uh, yang kita buat tu suka tapi tak adalah sesuka buat interval. Ha, dalam zone 4 juga dalam masa yang sama kita dapat sustain dalam 60 minit je. Itu threshold. Ha, threshold ni maknanya badan kita dah start producing lactic acid dia cycle. Dia jadikan tenaga juga. Ha, so kalau macam untuk anaerobic ni dia akan push dia kita punya threshold tu untuk naik lebih lebih tinggi. Uh, so that kita punya larian akan lebih laju lah. Kita boleh cover lebih tinggi lah pace tu. Uh, tu dia punya benefit dia. So bila kita buat anaerobic uh, maksimum ni, dia akan bantu untuk naikkan threshold. Uh, so kalau kita buat zone 2 training, dia akan push untuk naikkan high aerobic zone 3. Uh, the purpose of training tu dia bergantung antara satu sama lain. Recovery bagus untuk uh, improve zone 2 uh, macam tu. Okay, so kalau untuk interval depends on the jarak tu Kalau 1200 boleh pakai threshold Kalau dah biasa boleh pakai max juga Tapi max susah lah kot, 1.2km uh, Kalau kita nak push uh, 1km pun Kadang-kadang uh, susah juga, lambat lah Lambat untuk reach zone 5 Depends on the uh, training kita buat lah Kalau biasa selalu, selalu buat speed session memang senang lah dapat Kalau orang yang jenis train untuk marathon ni Dia susah sikit nak reach uh, zone 5, zone 4 Zone 4 senang, zone 5 susah. Okay. Resting during interval mana lebih bagus? Berjalan atau slow jog? Okay, resting interval ada dua, passive dan active. Okay, biasa orang rata-rata coach pakai yang advance, advance runner ataupun intermediate zone ke atas, level ke atas, biasa dia akan uh, menggunakan slow jog ataupun easy run. Uh, dia masuk, dia masukkan interval dalam masa sama, dia masukkan juga, uh, dia bukan, dia buat larian let's say lah 400 meters uh, dalam zone 5 lepas tu recovery tu dia masukkan slow jog slow jog ataupun easy pace sebab dia nak bagi graph tu kita naik zone 5 lepas tu interval uh, resting is uh, slow jog rendah rendah lepas tu dia nak tengok kita punya tahap recovery tu cepat ke lambat macam ha, tu so biasa orang yang fit dia selalu training macam ni dia punya recovery tu akan cepat turun ha, tapi by right dia akan dia buat slow jog tapi ada yang buat jalan, ada yang jenis uh, stop saja. Itu depends pada uh, ni juga lah fitness level sebab orang biasa baru nak bermula uh, training fasa speed ni, saya suggest buat uh, passive rest lah. Maknanya rest betul-betul. Maknanya lari 400 meter, static rest. Bagi recovery hari apa training heart rate itu turun then baru restart balik ataupun menggunakan masa lah. Uh, so kalau orang yang dah lama boleh guna term slow jog. Uh, maknanya lari pecut, slow jog. Lari pecut, slow jog. Uh, tu orang yang lama memang dah fit. Kalau orang tak fit, better rest lah ataupun jalan. Okay? okay coach, thank you. Saya rasa itu adalah soalan terakhir untuk perbincangan kita pada pagi ni. Dah hampir 2 jam. So ini adalah perbincangan paling panjang setakat ni. Perkongsian yang agak menarik daripada coach kita merupakan seorang pakar. Uy, Boleh dipanggil pakar ataupun <laughs> konsultan dalam bab-bab hand fitness ni sebab beliau merupakan kita punya apa, uh, sains sukan okey saintis sukan lah ni uh, okay. maknanya okay. orang kini untuk berkongsi dengan kita ni so Allah, kita dah sampai di penghujung dah berjaya kita berkongsi selama 2 jam perkongsian yang menarik, banyak soalan-soalan yang ditanya so banyak benda yang kita boleh ambil iklimah dan juga ambil nasihat serta tips daripada coach kita so sebagai kesimpulannya dalam perkara ni gaya hidup sihat ni bermula dengan diri kita sendiri lah sebenarnya dan hanya kita yang mampu menangani contohnya apa juga, stres dengan jayanya kerana sahabat baik adalah diri kita sendiri so kita kena ingatlah, kebetulan pagi tadi ada satu sahabat share dengan saya video yang agak menarik dia punya perkataan itu kekayaan yang sebenar adalah sihat so hayati lah perkataan ini sebab apa-apa pun kita nak, kita nak kesihatan itu yang paling penting so thank you coach, terima kasih banyak-banyak atas penguasian pagi ini so Alhamdulillah seperti mana macam biasa sekarang ni kita di zaman COVID ni So harap masing-masing amalkan 3W iaitu wash uh, Lepas tu wear face mask dan juga uh, sentiasa one Dengan alert apa yang disampaikan oleh pihak kerajaan Dan juga rakan-rakan kita yang lain lah Okay terima kasih, Assalamualaikum Okay salam terima kasih kepada semua eh